dan rakan wartawan Hafiz Marzuki yang mengikuti rapat isu ini akan memberi sedikit pandangan dan apa yang berlaku pada sidang media Ketua Pesuruhjaya SPRM itu tadi. Silakan Hafiz. Baiklah Jasmine, sebelum saya berkongsi dengan lebih lanjut berhubung apa yang diperkatakan dalam sidang media, mungkin kita boleh tunjuk sedikit di belakang saya keadaan ketika ini. Petugas-petugas media tunggu di hadapan, termasuk rakan setugas Hakim Rahman, cuba untuk mendapatkan komen ataupun reaksi daripada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang telah berada di pejabat SPRM ini sebenarnya daripada jam seperti apa yang Jasmine katakan sebentar tadi, sejak sekitar 9.40 pagi tadi beliau tiba di pejabat SPRM dan sehingga kini sudah enjak masuk pukul 2 dan ini bermakna lebih 4 jam beliau berada di pejabat SPRM ini untuk memberi keterangan berhubung SRC International ini. Dan kami akan terus cuba mendapatkan reaksi daripada beliau dan akan dikongsikan sebaik saja kami dapatkannya. Dan selain itu, Jasmine, apa yang boleh saya kongsikan adalah tentang sidang media yang boleh dikatakan cukup saya tidak mampu berkata apa-apa kerana kita lihat dalam sidang media tersebut pelbagai perkara didedahkan oleh Datuk Seri Shukri Abdul, Ketua Pesuruhjaya SPRM, di mana beliau menerangkan satu persatu apa terjadi daripada permulaan penyiasatan tersebut sekitar tahun 2015 sehingga kini. Dan apa yang kita boleh dapat ataupun garap daripada apa yang telah diperkatakannya secara ringkas ya Jasmine, beliau menerima ugutan untuk untuk transfer, dipindah keluar jabatan, hampir dibunuh katanya. Dan ini selain itu juga beliau memberi jaminan di dalam sidang media itu memastikan pihak yang terlibat dalam kes ini akan dibawa ke muka pengadilan. Dan selain itu ada satu perkara yang mungkin kita boleh katakan sebagai revealing, iaitu beliau mengesahkan bahawa Kevin Moraes tidak terlibat dalam kes 1MDB itu. Dan mungkin saya boleh ceritakan sedikit tentang keadaan bagi pihak media di sidang media tersebut, di mana rata-ratanya tergamam kerana kita menjangkakan Datuk Seri Shukri untuk tampil memberi kenyataan tentang status penyiasatan, apa yang kita dapati setakat ini. Namun apa yang dikongsi oleh beliau seperti yang kita siarkan dalam sidang media tersebut, beliau menceritakan bagaimana beliau melarikan diri ataupun pergi ke Washington di Amerika Syarikat dan kemudian ke New York untuk mendapatkan perlindungan dan kemudian diminta kemudian kembali ke Malaysia untuk memastikan keadilan tetap ditegakkan. Dan saya percaya banyak lagi perkara yang boleh kita kongsikan, lebih elok untuk kita dengar sidang media yang diberikan oleh Datuk Seri Shukri itu sendiri. Jasmine. Baiklah Hafiz, ya. Tadi kita berkatakan mengenai isu-isu ataupun key points yang dapat digarap daripada sidang media itu tadi. Mungkin Hafiz boleh menceritakan sedikit what is next? Baiklah Jasmine, dalam sidang media tersebut Datuk Seri Shukri turut menandatangani sebenarnya satu kenyataan rasmi daripada pasukan petugas khas 1MDB yang ada di tangan saya ketika ini, di mana kita tahu pasukan khas 1MDB ini yang diketuai secara bersama oleh beliau, bekas peguam negara iaitu Tan Sri Abdul Ghani Patail, bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM sendiri Tan Sri Abu Qasim Muhammad dan juga bekas Timbalan Ketua Jabatan Cawangan Khas Keamanan iaitu Datuk Abdul Hamid Badoh, di mana tumpuan akan diberikan terhadap pengesanan aset ataupun aset recovery, membawa balik semua wang dan aset hasil daripada aktiviti kesalahan kes 1MDB dan juga tindakan jenayah ke atas pihak-pihak yang terlibat melalui Akta SPRM AMLA atau AMLA dan juga Kanun Keseksaan. Dan ini menunjukkan bahawa pimpinan SPRM kini mempunyai satu clear vision untuk mencari penyelesaian bagi kes 1MDB ini. Jasmine.
Baiklah Hafiz, ya, kita juga ingin fahami ya, apabila Hafiz kata tadi ketika sidang media itu berlaku, rakan wartawan yang lain tergamam dan kita juga melihat sejenak beliau sebak kerana menceritakan pengalaman dan memberitahu bagaimana pengorbanan yang dilakukan oleh beliau untuk memastikan keadilan dapat dicapai. Bagaimanapun, halangan dan rintangan itu tentunya melibatkan keluarga dan juga rakan-rakan yang lain. Mungkin Hafiz boleh ceritakan sedikit mengenai situasi ketika itu kerana kami yang menyaksikan melalui kaca TV sendiri merasakan kesebakan itu. Tapi bagaimana pula dengan Hafiz yang berada di situ sendiri? Baiklah Jasmine, sebenarnya kita tahu kita di Awani ini memang mengikuti rapat perkembangan, setiap perkembangan yang berlaku dan kita melihat setiap perkembangan kes dan apa yang telah diumumkan. Dan untuk Datuk Seri Syukri mengumumkan dengan begitu detail setiap pergerakannya dari mula siasatan ini bermula dari bagaimana beliau bercakap dengan KP ataupun Ketua Pesuruhjaya SPRM ketika itu, iaitu Tan Sri Abu Kasim Muhammad, bagaimana beliau ingin meneruskan siasatan ke atas kes tersebut sehingga bagaimana beliau diugut dan berasa tidak tenang untuk berada di rumah dan sebagainya, sentiasa rasa diikuti dan sebagainya. Dan sebenarnya untuk kami di pihak media yang duduk ketika sidang media tersebut, untuk kami hadam semua perkara itu sebenarnya pun mengambil masa kerana begitu banyak informasi yang didedahkan oleh beliau hanya dalam satu masa yang singkat. Jasmine, sebenarnya beliau menceritakan ini kisah dari 2015, di mana kita tahu kisah ini berpanjangan bagaimana satu panel siasatan dibuat dan sebagainya sehingga ketika ini di mana beliau menjawat Ketua Pesuruhjaya SPRM. Dan ingin saya kongsikan, beliau katakan pada mulanya beliau enggan untuk mengambil jawatan ini. Namun disebabkan oleh rasa tanggungjawab, di mana jawatan ini telah ditawarkan kepada beliau oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sendiri, beliau berasa terpanggil untuk menyelesaikan tugas-tugas tertangguh. Dan ini, kata beliau, perkara ini dibuat kerana beliau sayangkan negara dan tiada boleh dikatakan ulterior motif ataupun motif-motif tersembunyi di sebalik perkara ini. Jasmine.